semua sokong sini. Eh, cepat cepat serungguk. Ni. Pergi sokong, pergi sana. Ada Yes. Yes. Yeah, bagus, Fan, bagus. Bagus, bagus. Counter attack, Afan. Pemain tenang tubuh. Yes. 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 Terus jatuh. Hai. Afan, sudut, sudut sana. Afan sini, Afan sini. Takpe, takpe, takpe. Nanti dulu. Yes, okay, take it. Takpe, okay, dah pattern, dah pattern ni. Okay, takpe. Tak payah, tak payah. Fan buat lagi. Wasit jangan pegang pesilat lah. Dia pergi tolak pesilat lah. So main pattern. Pattern biasa tengok. Tengok kesesuaian. Afan, Afan lilit, Afan lilit, lilit tu, lilit, lilit tunggu, tunggu macam, lilit tunggu, yes, Afan, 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 tunggu, Afan, tunggu siapa macam tadi, siapa depan, siapa depan, tunggu depan, tunggu siapa depan, tunggu je, tunggu, aja, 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 tunggu, yes. Thank you.